Jadi boleh share sikit tak? Dah 2 bulan dah bersama dengan projek 16 untuk Tuan Wow punya SIM card. Alhamdulillah, syukur. Actually sebelum ni pun saya pun tak confident nak buat benda ni. Tapi bila sekarang saya masuk dulu, saya cukup buat. Tuan Wow ni pada mulanya memang income tu memang sikit lah, sebab masa pun terhad dengan coaching, dengan kerja lagi. Tapi alhamdulillah makin berkembang. Mula-mula income bulan September RM38.50. Tapi pada bulan Oktober, alhamdulillah dia terus meningkat naik RM110. Dan pada bulan November ni saya dah dapatkan top up percuma lah daripada Tuan Wow. Alhamdulillah, dan sekarang saya share pada kawan-kawan dan keluarga, ramai yang mula join. Hari ni saya datang jumpa Cikgu Ikram untuk ambil SIM card untuk kakak saya. Abang saya dah join, kakak saya pun nak join. Luar biasa. Kalau ada rezeki, saya akan buat untuk mak dan family semua. Sekarang PKPB ni, anytime dia jadi, so coaching pun tak ada, tapi ada side income. Itu yang paling penting. Walau PKPB pun banyak sangat, tetap ada. Ada income tiap-tiap bulan. So kita sama-sama belajar buat passive income. InsyaAllah. Tuan Razirati ni bekas pemain badminton kebangsaan. So adik-beradiknya Najib, coach untuk BN, Zakri, bekas player hebat bergu, Arif Latif. Nah, insyaAllah semua tu akan bersama dengan kita, insyaAllah. Okey, selamat maju jaya coach. Terima kasih. Terima kasih juga. Terima kasih. Alright. Yeah.